baju Kedah, a daily wear in the state of Kedah since a long time ago. The evolution of the design in the old version of baju Kedah. There is an added value to the design of the old version of baju Kedah to the contemporary design. With source of inspiration from the nature, inspired by Sintok plant and the bougainvillea flowers. This Sintok Batik project has resulted with the registration of 9 industrial design and a trademark. Subsequently engaging in industrial collaboration. Alhamdulillah, terima kasih kepada Skimpa UAM sebab beri kepercayaan kepada syarikat JR untuk melaksanakan projek ini. Terima kasih banyak-banyak kerana bagi ruang, bagi peluang untuk terlibat secara tak langsungnya dan secara langsung. Saya berharap selepas daripada pelancaran ini, produk ini dapat kita komersialkan ke peringkat global. So, kita nak komersialkan baju kurung Kedah ni bukan sahaja orang Kedah tapi customer boleh pakai. Saya ingin merakamkan ucapan setinggi-tinggi tahniah atas usaha dan inisiatif yang bukan sahaja terkandung intisari seni budaya dan peradaban bangsa. Malah projek ini mampu memberi impak ekonomi yang tinggi kepada negeri Kedah Darul Aman secara amnya. Globally recognised, the inventor of Sintok Batik was invited as a keynote speaker in ICADEX 2019, received Gold Award in Bercipta 2019, 3 Best Awards in APIC 2019 and Royal Recognition. Baju Kedah Sintok Batik ini sebenarnya kita ilhamkan untuk menaik taraf nilai pakaian baju Kedah, yang mana kita dapati nilai pakaian baju Kedah yang dijual sekarang ini terutama sekali di market ataupun di pasaran Pekan Rabu dengan harga yang sangat murah. Maka Pusat Pengajian Pengurusan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Universiti Utara Malaysia mengambil alternatif, mengambil jalan, orang kata jalan alternatif untuk menaik taraf baju Kedah ini. Dan kalau kata kita tengok di negeri Kedah Darul Aman itu sendiri, kita kata negeri Kedah, negeri jelapang padi, tapi produk pelancongan ataupun produk yang ingin kita pasarkan ke pasaran luar daripada negeri Kedah, ke pasaran antarabangsa, jika ada pengunjung-pengunjung ataupun orang-orang luar datang ke Kedah ni, tak banyak. Kajian pada fasa 1 iaitu kajian naik taraf baju Kedah, dan juga fasa 2 ini kita kepada apa nama prototype base dan juga pengkomersialan baju Kedah Sintok Batik ini. Ianya akan memberi manfaat kepada pelbagai lapisan masyarakat, terutamanya masyarakat di negeri Kedah. Dan untuk fasa 2 projek baju Kedah Sintok Batik nanti, kita akan fokuskan kepada impak ekonomi masyarakat desa yang mungkin akan terlibat secara langsung dalam penghasilan baju Kedah bermotifkan Sintok Batik.